Manakala Premier Sarawak berkata hasil kutipan Sarawak berjumlah RM11.63 bilion yang dicatatkan sehingga Oktober 2023 telah melebihi anggaran kutipan sebanyak RM11.035 bilion yang diunjurkan sebelum ini. Ujarnya, Kerajaan Sarawak sudah menjangkakan kutipan hasil tahun ini adalah lebih baik berbanding tahun 2022. Based on our revenue performance thus far, our revenue collection for this year is projected to be 12,718 million or 12.718 billion, an increase by 808 million ringgit or 7% as compared to 2022 revenue collection of 11,910 million. This will be Sarawak's record-breaking and highest ever revenue collection in its history. Tambahnya, kutipan hasil sebenar sebanyak RM11.63 bilion itu adalah daripada sumber-sumber utama. One, sales tax SST of 4,231 million comprises SST from A, petroleum products of 3,424 million, B, crude palm oil and palm kernel oil of 630 million, aluminium of 103 million, lottery of 62 million, timber products of 8 million, and coal of 4 million.